Timbalan Pengerusi MPN PKR Pulau Pinang minta henti perbuatan khianat terhadap bahan kempen jentera. SPR tetapkan 17 Ogos sebagai Hari Pengundian PRK Dun Nenggiri. Tok Pa tegaskan sudah berpencen daripada politik. Sultan Selangor berkenan terima menghadap Fahmi Fadzil. Ahli Parlimen Pembangkang gesa kerajaan tangguh rancangan bangunkan rangkaian 5G kedua. Dan MB Kedah tampil beri sokongan kepada Selangor FC. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Bersama saya Asma Ismail dalam Next Step News edisi petang. Jangan lupa ikuti kami di semua platform Next Step Malaysia. Timbalan Pengerusi Majlis Pimpinan Negeri MPN PKR Pulau Pinang, Datuk Dr. Muhammad Abdul Hamid meminta pihak bertanggungjawab supaya menghentikan perbuatan khianat terhadap bahan kempen jentera calon bertanding pada pilihan raya kecil PRK Dewan Undangan Negeri Dun Sungai Bakap. Beliau yang juga pengarah pilihan raya Pakatan Harapan PH bagi PRK itu berkata, semua pihak harus berkempen secara profesional tanpa perlu membuat sebarang provokasi terhadap lawan masing-masing. Beliau berkata demikian kepada Bernama selepas sembang santai Orang Kita bersama alumni Pertubuhan Bekas Ahli 4B Malaysia, alumni 4B di Kampung Tasik Cempedak, Simpang Ampat. Hadir sama calon PH bagi PRK Sungai Bakap, Dr. Johari Arifin. Semalam, Angkatan Muda Keadilan AMK Pulau Pinang membuat laporan polis selepas mendakwa ada pihak cuba mensabotaj bahan kempen jentera perpaduan dalam PRK itu dengan merosakkan gegantung dan bendera parti PH. Ketuanya Muhammad Fazli Roslan mendakwa sebanyak 38 gegantung dan 53 bendera yang dipasang di sekitar kawasan Bandar Tasik Mutiara, Simpang Ampat di Mibong Tebal telah diturunkan oleh pihak tidak bertanggungjawab, malah ada antaranya dibuang ke dalam longkang. Dalam perkembangan berasingan, Suruhanjaya Pilihan Raya SPR menetapkan hari pengundian bagi pilihan raya kecil PRK Dewan Undangan Negeri Dun Nenggiri, Kelantan pada 17 Ogos depan. Pengerusi Suruhanjaya Pilihan Raya SPR, Datuk Seri Ramlan Harun berkata, tarikh penamaan calon ditetapkan pada 3 Ogos, manakala undi awal ditetapkan pada 13 Ogos. Katanya, sejumlah 20,259 pemilih terlibat dengan peruntukan kos kira-kira sebanyak 1.6 juta. Sementara itu, Ramlan memberitahu tempoh berkempen ditetapkan selama 14 hari bermula selepas hari penamaan calon sehingga pukul 11.59 malam 16 Ogos ini. Beliau memberitahu bagi PRK Nenggiri, daftar pemilih pilihan raya DPPR terkini dengan tambahan sehingga April lalu yang dikemas kini sehingga 18 Jun lalu akan digunakan. Sebelum ini, Speaker Dun Kelantan Datuk Mama Amar Nick Abdullah mengumumkan kerusi Dun Nenggiri dikosongkan bermula 19 Jun lalu. Veteran politik Mustapa Mohamed menegaskan beliau sudah pencen daripada politik dan keluar Bersatu selain meletakkan semua jawatan pada September tahun lalu. Semalam, FNT melaporkan Bersatu Kelantan sedia memberi laluan kepada ahli politik berpengaruh itu untuk merampas semula kerusi Parlimen Jeli jika PRK diadakan. Mustapa yang lebih dikenali sebagai Tok Pa memenangi Parlimen Jeli sejak 1995 sebelum menarik diri daripada bertanding pada PRU15. Zahari Kecik, bekas setiausaha politiknya, membawa cabaran Bersatu di Jeli menang dengan majoriti 12,464 menewaskan 3 calon lain. Beliau bagaimanapun mengumumkan sokongan kepada Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim pada 8 November tahun lalu selepas mendakwa pelbagai isu membelenggu rakyat di kawasannya termasuk kos sara hidup dan peruntukan pembangunan. Sultan Selangor Sultan Sharafuddin Idris Shah berkenan menerima menghadap Menteri Komunikasi Fahmi Fadzil di Istana Bukit Kayangan. Sesi menghadap itu adalah bagi mempersembahkan warkah persilaan keistiadat pertabalan yang di-Pertuan Agong ke-17 Sultan Ibrahim yang dijadualkan berlangsung di Istana Negara pada 20 Julai ini. Fahmi adalah Menteri Pengerusi Jawatan Kuasa Khas Acara-Acara sempena Istiadat Pertabalan Agong. Dalam hantaran menerusi laman Instagram Selangor Royal Official, Sultan Sharafuddin berkenan menerima warkah persilaan berkenaan. Sultan Ibrahim lafaz dan menandatangani surat sumpah jawatan sebagai Seri Paduka Baginda yang di-Pertuan Agong ke-17 pada 31 Januari lalu. Pada 16 Mei lalu, Fahmi dilaporkan berkata, kerajaan dengan titah berkenaan yang di-Pertuan Agong akan melaksanakan pelbagai acara sempena istiadat penuh simbolik itu yang berlangsung 5 tahun sekali. Ahli Parlimen Machang Wan Ahmad Faisal Wan Ahmad Kamal menggesa kerajaan agar menangguhkan rancangan membangunkan rangkaian 5G kedua atas kebimbangan wujudnya konflik kepentingan dalam kalangan pengendali rangkaian mudah alih MNO dan Digital National Berhad DNB. Katanya, Putrajaya mensyaratkan agar syarikat telekomunikasi yang bersaing untuk menjadi pemaju rangkaian 5G kedua mesti mempunyai kepentingan dalam DNB iaitu pemilik rangkaian 5G pertama negara. Baru-baru ini, syarikat-syarikat seperti SalcomDigi, Maxis, U-Mobile dan YTL Communication mengesahkan mereka berjaya memenuhi semua syarat perjanjian langganan saham SSA untuk membolehkan mereka memperoleh 70% pegangan kolektif dalam DNB. Beberapa hari lepas, Menteri Komunikasi Fahmi Fadzil mengarahkan Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia (SKMM) memulakan proses mengenal pasti dan melantik MNO untuk membangunkan rangkaian kedua. Wan Ahmad Faisal berkata, sesuatu yang mengejutkan apabila syarikat telekomunikasi yang memperoleh kepentingan dalam DNB kini akan dibenarkan memohon untuk dilantik membangunkan rangkaian 5G kedua. Ketua Pemuda Bersatu itu berkata, jelas wujud konflik kepentingan di pihak pemohon yang berjaya atas sekurang-kurangnya 3 sebab. Menteri Besar Kedah Datuk Seri Muhammad Sanusi Maknor tampil menyatakan sokongan bersama Selangor FC selepas pasukan itu dikenakan hukuman. Sanusi berkata demikian ketika mengulas hukuman Malaysian Football League (MFL) terhadap Selangor FC kerana tidak hadir perlawanan Piala Sumbangsih di Johor pada 10 Mei lalu. Tindakan itu dibuat susulan isu keselamatan selepas bintang Selangor FC, Faisal Halim yang juga pemain kebangsaan, diserang dengan asik sehingga cedera teruk. MFL bagaimanapun semalam mengurangkan hukuman terhadap Selangor FC selepas dimurkai Sultan Selangor, Sultan Sharafuddin Idris Shah sebagai penaung kelab bola sepak itu. Denda terhadap Selangor FC dikurangkan daripada RM100,000 kepada RM60,000 manakala pemotongan 3 mata dalam pertandingan Liga Super 2024-2025 juga dibatalkan. MFL turut membatalkan arahan perlawanan tanpa penonton untuk perlawanan Liga Super minggu ke-14 antara Selangor FC dan Johor Darul Takzim JDT di Stadium Majlis Bandaraya Petaling Jaya. Namun, pampasan kerugian yang perlu dibayar kepada pasukan JDT dan MFL dikekalkan. Sekian untuk edisi petang ini. Ikuti perkembangan semasa isu-isu panas politik Malaysia setiap hari hanya di Next Step News. Jangan lupa untuk follow Facebook Next Step Malaysia dan subscribe YouTube Next Step TV. Next Step Malaysia bersama melangkah dengan yakin. Saya Asma Ismail. Assalamualaikum dan salam sejahtera.